Aku tak tahu. Tahu lah. Alamak. Malah ada nak pegang-pegang tangan, S. Dia tak ada pegang tangan cikgu pun. Ya ke? Cikgu, huruf M. Masuk-masuk macam marah je. Kau asal. Kau apa masalah kau? Okay. Cikgu. Ya, apa dia soalan? Saya Haikal? Tak boleh tengok orang lagi gemuk pada saya ni. Haikal, tak baik kakak macam tu. Buntat, pergi duduk. Buntat, kau duduk sini lah, Antat. Aduh, wai. Duduk sini lah. Aduh, wai. Eh, asal kau duduk sebelah kita lah. Bising lah ni. Man, buntat duduk sini. Walah. Fuh, macam salesman dah tak. Buntat. Nama saya Amin. Nama Amin. Aman. Amin. Dia dah pergi toilet. Nama Amin. Amin. Nah, awak asal mana? Kedah. Kedah. Nampak macam asal boleh je. Kedahlah. Oh tak. Kita nanti rehat main sama-sama ya. Nanti rehat kita main sama-sama. Tak payah. Tak payah macam ayam belaka. Tak payah. Cakap je. Okey, cikgu. Dahlah. Aman, duduk. Okey. Sekarang ni kita nak... Cikgu, dia memang tak reti buka beg ke? Oh, nak belajar. Okey. Macam ni, cikgu nak bagi kerja rumah untuk hari ni tau. Selamat pagi, cikgu. Selamat pagi, cikgu. Selamat pagi, cikgu. Selamat pagi, cikgu. Duduk. Okey, Cikgu Lily. Ha. Saya. Saya hari ni kebetulan pula saya punya tempat kerja terbakar. Jadi saya tak kerja hari ni. Rasanya ada elok saya temankan anak saya, si Aman dengan Amin ni. Risaulah semalam diorang cakap diorang tak berapa selesa kat kelas. Oh, okey. Tak, saya tak kacau. Saya janji saya tak kacau budak-budak belajar. Okay. Saya duduk sini je. Sila duduk. Terima kasih, cikgu. Okey, semalam cikgu ada bagi kerja rumah kan? Ada, cikgu. Cikgu suruh lukis, saya sayang cikgu saya. Ya. Siapa dah siap? Dah, cikgu. Saya dah siap. Tengok semua keluarkan lukisan masing-masing. Bagi yang papa kedana tunjuk dulu. Oh ya. Yeah. Okey. Tunjukkan Amin. Tengok. Amin tunjuk cikgu. Amin. Cantik tak? Selimut. Kenapa selimut? Sebab saya sayang cikgu. Nanti kalau saya sayang cikgu, saya tutup cikgu dengan selimut. Nanti orang tengok. Oh. Yeah. So sweet. Okey dah duduk. Cikgu ada lagi satu cikgu. Saya buat dua. Ini tudung saji. Tudung saji? Tudung cikgu juga. Oh. Okey. Saya sayang cikgu. Pandai Amin duduk. Aman? Saya seharian fikir cikgu. Ya ke? Tapi ni je yang sudah hasil. Apa tu? Sebab hati ni dah lama kosong.